Okay, sekarang kita berada dekat angkasa. Lalu je, lalu je. Cakap lah. Sempena post MCO lah orang kata kan. Sejak dah lama tak ada gig ni, so kita akan main secara online live stream. Siapa yang tak join tu, rugi lah korang. Kata support, sembang tu. What's up? Wow. Hai. Apa khabar semua orang? Kita dekat angkasa lepas. So hari kita akan buat show online bersama Prasasti. So nantikanlah selepas ini. Video. Oh, video. Ni. Assalamualaikum. Ha. Ali Sentolo. Hari ini kita bersama dengan penjaga sate. Ya. Sate apa ada, bang? Saya jual sate kajang, sate samburi, sate ayam, daging, semua sate. Steam ni dia? Ha? Steam? Ada. Sate ni. Tolong baca. Saksofon. Hakim. Mana lu? Banyak di Republik. That means we got fatter lah. I pun sama bro. Kita cakap ingam. Ramlok. Uli, main sini tak? Uli mana? Uli. Uli. Tu dia buat. Buat eh? Apa lontai ke? Ha. Buat apa? Lontai ke? Lontai ke? Sekarang ni, time tengah rehat. Tengah rehat, kita manfaatkan time macam ni lah.
Ya, Aidy tidur. Ni Adin, habis handsome, daughters. Apa? Ada apa? Okey dah. Kantin. Adik kan? Try. Kau kena try. Maksud JST kena try. Kepaks. Yang tak suka kopi tau? Cheese. Dia tak suka slow. Mat. 20 seconds. Montage. Stand by. 5 seconds. 4. 3, 2, 1. Thank you.
1, 2, 3 1, 2, 3 Alright, okay.